baik. Para tuan-tuan dan puan-puan, acara yang sedang berlangsung sekarang ini acara 1500 meter kategori L16 tahun ke bawah. Izinkan saya membaca nama peserta yang telah menyertai acara ini. Peserta yang pertama ialah Muhammad Haris dari Rumah Zuhal. Peserta yang kedua ialah Robert Jacob dari Rumah Zura. Peserta yang ketiga Emmanuel Enjiro dari Rumah Zura. Peserta yang keempat ialah Cristiano Moses dari Rumah Mustari. Peserta yang kelima ialah Anthony dari Rumah Mustari. Peserta yang keenam ialah Akhil Dennis dari Rumah Pluto. Peserta yang ketujuh ialah Giovanni dari Rumah Uranus. Peserta yang kelapan ialah Izon Zakwan dari Rumah Uranus. Peserta yang kesembilan ialah Wendelius Leo dari Rumah Neptune. Peserta yang kesepuluh ialah Muhammad Irfan dari Rumah Neptune.